tahun 2022. Okey. So hari ini ada perkara yang paling penting yang kami ingin mention kepada anda semua bahawa kita sekarang ni zaman-zaman sekarang ni kita diambang orang bilang tu mencintai budaya tradisi kita. Jadi jangan lupa kamu terus pergi ke Facebook Lembaga Kebudayaan Negeri Sabah dan juga kamu boleh tengok info-info yang menarik tentang program, pertandingan dan juga info-info yang penting yang anda harus ketahui melalui kebudayaan kita. Dan yang paling penting sekali, saya mau share kepada anda semua bahawa e-culture sekarang dia sudah viral di mana-mana. Jadi kamu semua harus pergi follow 4 dorang punya social media ni yang mana e-culture. Kamu boleh jumpa di Telegram, kamu boleh add di Instagram, ada di TikTok dan juga di YouTube. Panjang kan saya punya intro apa hari ini? Okay, so guys, tanpa membuang masa lagi, kita akan perkenalkan kita punya tetamu jemputan pada hari ini yang paling excited pada hari ini. Okay, di sebelah saya sekarang. So ladies and gentlemen, inilah dia Lopez. Hai, hello. Saya Lopez Gaming, Duta e-culture bagi di bawah Lembaga Kebudayaan Negeri Sabah. Yes, kita bersama dengan Lopez pada hari ini. Terima kasih sebab sudi datang ke studio pada hari ini untuk mengongsikan info-info menarik tentang kebudayaan dan juga aktiviti yang telah dijalankan oleh Lembaga Kebudayaan sendirilah. Okey, sebelum itu kita mau tanya nama Lopez sebenarnya dan juga asal. Nama saya Asmin Tosong, berasal dari daerah Pitas Sabah. Wow, dari Pitas. Ya, dari daerah Pitas. Dan juga berbangsa Rungus. Oh, orang Rungus. Kepada anda semua yang Rungus tu. Ada yang Rungus kak? Ada yang Rungus kan? boleh DM, boleh PM Oh, boleh. Okey, so kalau boleh tahu umur Lopez sekarang berapa? Saya sekarang umur tu awal 20-an lah, 20-an plus lah. Dia seperti kita Yes. menutup juga sedikit kita dalam angka 20-an jugalah. Yeah. Sama jugalah kita. Sama juga lah. Okay, so basically Lopez ni merupakan seorang duta budaya e-culture, salah seorang duta budaya e-culture, dan juga mungkin boleh terangkan sedikit apa sebenarnya duta e-culture ni sebenarnya. Okey, duta e-culture ni mungkin ramai yang tertanya-tanya, mungkin ramai yang sudah join program duta e-culture ni. Duta e-culture ni sebenarnya satu program yang dibuat, yang diasaskan lah, yang dibuat lah kan setelah pandemik. Bukan setelah pandemik, semasa pandemik lah. Waktu tu 2020. So di sanalah lahirnya terciptanya duta e-culture. Ya, sebab kita tahu pada masa pandemik tu kita semua harus melaksanakan kita punya kebiasaan yang lalu, aktiviti yang lalu di social media. Jadi ini adalah satu inisiatif Lembaga Kebudayaan Negeri Sabah dan juga mana-mana jabatan kebudayaan di seluruh Malaysia ni, mereka menggunakan internet ataupun social media sebagai laluan untuk expose kita punya cultural di mata anda semua, terutamanya anak-anak muda. Okey, so soalan seterusnya kami pun ingin tahu siapakah yang pilih Lopez sebenarnya untuk menjadi duta e-culture ni sebenarnya? Okey, waktu tu semasa tu mungkin panjang lah cerita dia, tapi saya cuba kasih singkat lah. Kasih singkat sedikit. Waktu tu mula-mula tu sebelum saya dilantik sebagai duta e-culture, saya memang bekerja lah. Saya memang bekerja di salah sebuah kafe di tempat saya menetap. Di sana lepas tu saya berhenti. Mungkin ramai juga yang mendapat nasib yang sama, berhenti kerja begitu. Lepas tu saya semasa tidak bekerja tu saya main game sambil streaming di Facebook. Masa tu memang betul-betul meletup lah. Memang meletup of course lah kan. Dunia streaming gaming semua di social media Facebook dan juga platform-platform yang lain juga. Di sana saya direkrut bagaimana kalau macam kita oleh pihak Lembaga Kebudayaan Negeri Sabah itu sendiri, sebab diorang nampak macam e-sport ini, macam games ini satu benda yang meletup waktu pandemik tu. Jadi diorang pun macam kontak saya macam mana supaya kita boleh collaborate, supaya kita boleh mempromosikan budaya etnik Sabah ni di dalam kamu punya game. Sebab games ni waktu tu semua industri tutup kan, kecuali sosial media.
Sosial media waktu itu memang betul-betul meletup lah. Booming lah orang bilang. Itu Yes, adalah memang satu booming. inisiatif yang sangat-sangat Iya. bagus sebab Yes, itu betul. adalah saluran yang mana orang setiap hari akan tengok. Iya. Bila kita tengok sendiri pun selain daripada gaming, mungkin juga orang yang ada buat konten di Facebook ataupun di Instagram, YouTube. Yes. Jadi ini adalah potensi-potensi yang perlu dijadikan sebagai duta e-culture. Betul ke tidak? Okay. Tapi sebelum kita beransur ke soalan seterusnya, saya mau tanya juga. Time kita rasa kita di-spread semasa pandemik tu, you affected by your job dan sebagainya kan. Jadi macam mana dapat inspirasi untuk saya decide untuk game lah. Begitu. Macam mana saya decide untuk game sebenarnya sebab itu saya punya, macam orang bilang, saya punya passion. Wow. Saya punya minat lah. Kau buat benda yang kau minat. Jadi waktu itu saya memang saya tidak tahu, sudah berhenti kerja pun sudah berhenti. Lepas tu mau bayar sewa rumah, mau bayar bill semua kan. Jadi saya macam orang mencuba nasib untuk menjadi streamer gaming di Facebook. Okey. Itu ya betul. Sebab dia bilang benda tu dia minat. Dan bagi saya juga orang yang meminati bidang tersebut dia akan put any effort ataupun passion di dalam tu. Jadi inilah kenapa anda dilantik sebagai duta e-culture. Okey. So, idea siapakah yang membuat program duta e-culture ni sebenarnya? Kalau dari segi idea tu sebenarnya program duta e-culture ni telah pun dimulakan lah idea daripada pengurus besar lembaga kebudayaan itu sendiri yang berbahagia Encik Miki Apison. Wow, brilliant idea. Sangat brilliant. Waktu mula-mula tu, saya tambah sikit lah kan. Waktu mula-mula tu memang waktu tu baru habis PKP. Kita start PKP bulan 3 tahun 2020 kan. Yes, kita start PKP sampai tak silap saya bulan 8, bulan 9 macam tu baru dibuka balik, boleh jalan keluar balik. Di sana kami dipanggil and then kami berbincang. E-culture sebenarnya tu pun kami tidak terfikir mula-mula. Jadi kami pun terfikir apa macam brand yang sesuai. Ada yang bilang internet and culture. Begitu kami mula-mula. Culture and social media begitu. Sampailah idea itu datang dan dia punya nama Duta e-culture. E-culture. Kamu hanya singkatkan internet tu jadi mungkin lah bunyi dia. E-culture. Wow, brilliant idea. Jadi dan sebenarnya kau mention tadi yang selepas bulan 3 kita kita quarantine ataupun kita kena shutdown tu. Bukan shutdown lah, orang bilang kita PKP lah begitu. Jadi itu kira-kira e-culture ni bermula pada berapa hari bulan sebenarnya? E-culture ni bermula kalau dari segi macam mau kasih tubuh itu idea, mau kasih tubuh itu e-culture memang sebelum bulan 8 tu lagi. Semasa pandemik tu lagi sebenarnya. Sebab semasa pandemik tu kan sepatutnya bulan 5 ada keamatan, ada pesta-pesta budaya begitu kan. Tapi waktu pandemik tu semua macam pesta budaya, keamatan semua terstop begitu. Jadi Lembaga Kebudayaan Negeri Sabah pun diorang mencari idea alternatif lain bagaimana untuk mempromosikan budaya etnik Sabah tu, macam mana memartabatkan budaya etnik Sabah tu semasa pandemik, semasa kuarantin COVID-19 begitu. Wow, sangat-sangat berpuas hati lah bila saya dengar macam mana bermulanya atau apa tujuan tu. Jadi mungkin kita boleh terangkan sedikit ataupun lebih lanjut tentang apakah sebenarnya objektif pelaksanaan Duta e-culture ni. Jadi dorang semua ni ataupun anak-anak muda yang tengah menonton sekarang ni, dorang pun jelaslah. Okey, so kalau objektif tu adalah di mana dia punya penegasan tu adalah memartabatkan budaya kebudayaan, budaya etnik Sabah, budaya etnik yang ada di negeri Sabah ni melalui norma baharu. Macam sekarang lah kita sedang hidup di norma baharu. We live in a new norm. Dan banyak juga kebiasaan-kebiasaan baru yang kita perlu wujudkan sebenarnya. Bila dulu kita mungkin perform di pentas, bila dulu kita selalu anjurkan ataupun terlibat dengan aktiviti-aktiviti kebudayaan, tapi sekarang ni apa cara yang paling mudah untuk kita influence anak muda untuk lebih minat dalam kebudayaan ini? Jadi you guys dapat buat benda macam ni ataupun idea macam ni, it's a brilliant idea. Ya, betul. Kalau macam dulu kan boleh adakan
pertandingan tarian, boleh ada macam apa nih, konsert tarian, orang boleh crowd berkumpul-kumpul pun tiada masalah. Tapi waktu pandemik tuh memang tidak boleh, dilarang sama sekali. So kami buat secara dalam talian lah, dalam Facebook kami buat pertandingan e-culture, macam peragaan pakaian. Semasa pandemik tuh adakan pertandingan nyanyian, tarian, semua secara dalam talian saja. Wow. Masih boleh dijalankan sebenarnya. Wah. Walaupun COVID-19 itu bukan penghalang lah orang. Betul, sangat-sangat bukan penghalang sebenarnya. Jadi bagaimanakah pula dengan sambutan Lopez dalam aktiviti games e-culture ni? Kalau dari segi sambutan, memang dari mula tuh memang kami sudah susun lah macam mana supaya games nih yang trending sekarang, macam orang bilang dia satu industri yang baru. Betul. Games satu industri yang sangat-sangat baru. Kalau kau bagi tahu ibu bapa kau mau berkecimpung dalam bidang ini, apa benda tuh? Kami tidak tahu gitu kan. So, bagaimana kau mau kasih masukan tradisi, adat-adat tuh ke dalam benda yang modern? Tradisi dengan modern begitu. So, kami sudah susun atur macam mana supaya orang-orang yang tengok live streaming tu akan lebih berminat lah. Orang akan minat untuk tengok benda itu. Tapi kalau bagi persepsi saya pula bahawa mungkin ada juga ibu bapa yang mungkin belum faham tentang konsep ini sebenarnya. Tapi ini games berkonsepkan games ni sebenarnya untuk menarik minat anak muda, sebab kebanyakan anak muda akan bermain games pada masa itu. Dan kebetulan pula idea itu dicantumkan dan sebenarnya motifnya adalah untuk melestarikan kita punya kebudayaan, mempertabatkan kita punya kebudayaan. Tapi dengan membrandingkan e-culture ni sebenarnya. Jadi bila orang banyak barat saksikan Lopez sendiri main game semua kan. Jadi orang pun excited untuk mengikuti aktiviti-aktiviti yang Lopez akan ikuti ataupun jalankan. Kan? Okey. So lepas tu banyak soalan kita ni. Memang banyak soalan guys. Okey guys. Tapi sebelum tu guys, saya mau beritahu kamu semua, tolong bantu share dulu kita punya live pada hari ini sebab kita ingin menyampaikan info-info yang menarik berkaitan tentang Duta e-culture. Okey. So, mungkin boleh explain dengan kami bagaimana kalau Lopez menggunakan platform games ini untuk menarik minat anak-anak muda tentang kebudayaan kita semua. Okey, itulah yang mula-mula kami fikir tuh. Macam mana benda yang tradisional kau mau kasih masuk pergi benda yang moden. So waktu live streaming gaming tu kami macam memasukkan unsur-unsur kebudayaan lah di dalam gaming tu sendiri. Sebagai contoh? Sebagai contoh macam waktu live streaming tu memakai baju kebudayaan begitu, and then memakai background sound macam lagu-lagu budaya lah. Lagu-lagu etnik begitu. Lepas tu kami adakan macam semasa bermain game tu kan selingan-selingan dia tu di pertengahan tu akan memasukkan video-video iklan-iklan budaya, info-info budaya begitu. Dan kami juga buat kuis budaya juga. Kuis budaya yang memberikan hadiah kepada penonton. Jadi selama Lopez menjalankan aktiviti ataupun ada kuis-kuis tu, berapa sudah pemenang-pemenang yang sudah dapat hadiah tu? Kalau kira dari segi duit, macam Lembaga Kebudayaan Negeri Sabah sudah spend beribu-ribu sebenarnya hadiah kepada penonton-penonton. Wow, itu dah ada effort yang sangat luar biasa dan orang bilang itu tidak sia-sia. Kan? Okey. Jadi selain daripada tu ada lagi kah pelaksanaan-pelaksanaan yang akan dibuat selepas ini untuk menarik minat orang semua? Yes. Walaupun kita sekarang macam bebas sudah kan, tetapi e-culture ni tidak terhenti sampai di sini. Kami akan semakin berkembang. Bukan saja game sebenarnya, akan ada lagi social media, akan ada tari, macam ada lagi duta-duta e-culture yang baru yang akan dilantik selepas ini. Tapi yang tu mungkin saya tidak ada info-info yang spesifik pasal tu. So kalau kamu mau tahu lebih lanjut boleh berhubung terus dengan Lembaga Kebudayaan Negeri Sabah. Okey, terima kasih Lopez sebab explanation dia sangat jelas. Dan guys, jangan ke mana-mana kerana selepas ini kita akan masih lagi bersama dengan Lopez untuk memperkenalkan kamu apa itu Duta e-culture sebenarnya. So guys, jangan lupa ke mana-mana, teruskan bersama kami dalam WWB.
tim Hero Plus. Daripada pasukan Plus, mereka kehilangan hero core mereka, Rakurai. Hanya kepada tim Boss X Crony Academy yang menjadi pemenang di tempat yang pertama. Setelah mereka setelah mereka berempat pulas berlawan di pusingan kumpulan. Asik. Halo, selamat petang kepada semua yang sudah menonton. Malam ini kita akan adakan kuis budaya etnik. Kita akan ada etnik Murut Nabai, yaitu dalam kurungan kekeluargaan. Ini adalah baju daripada etnik Molbok. Baju daripada etnik Molbok ya guys. Ini adalah baju etnik Molbok. Ya macam tu. Welcome semuanya, selamat malam kepada yang sedang menonton. Malam ini kita akan adakan cabaran menyanyi, cabaran Sugandoi. Pada minggu hadapan menyanyi lagu-lagu tempatan Sabahan. Oke, so kita jumpa lagi pada minggu hadapan. Hai guys, welcome back sekali lagi bersama kami dalam WWB. Okey. Sebelum kita bercerita dengan Lopez dengan lebih lanjut, apa kata saya ingin mempromosikan kepada anda semua bahawa di LKNS, kepada kamu semua yang tengah mencari pakaian-pakaian tradisional untuk kamu pakai masa kahwin kah, dalam tarian kah, jangan risau. LKNS menyediakan kemudahan untuk anda semua untuk disewa. Jadi, apa yang saya pakai sekarang ni adalah pakaian suang lotut. Ditajakan khas daripada LKNS. Jadi mungkin Lopez sekarang ni pun dia tengah pakai kostum juga tradisional. Jadi mungkin kita boleh tanya dia lah apa pakaian dia pakai ni. Ada yang tahu kah apa pakaian saya pakai ni? Kalau saya masalah, saya tanya dulu. Sebelum saya kasih kenal saya punya baju, saya tanya dulu. Apa baju saya pakai ni? Ada yang tahu kah? Baru dapat hadiah. Baru dapat hadiah. Okey, thank you Lopez. Okey, sekarang kita beralih kepada inventory yang terdapat ataupun kamu boleh dapatkan di LKNS adalah seperti ini, adalah buku yang sangat-sangat anda perlu miliki adalah daripada etnik Dusun Kujau. Jadi di sini pun ada juga inventory ataupun buku rujukan tentang apa ni? Etnik Sukang. Kamu tahu etnik Sukang? Jadi ini sangat-sangat best guys. Ini adalah koleksi menu-menu untuk masak makanan tradisional. Okey, jadi kamu semua jangan malu-malu, jangan orang bilang malas-malas untuk pergi ke LKNS. Kamu boleh pergi tingkat 1, kamu boleh pergi tengok semua pakaian yang disediakan untuk disewa dan juga kamu boleh tengoklah buku-buku yang disediakan di sana. Dan juga ini adalah salah satu buku yang sangat-sangat saya rasa menarik sebab dia agak-agak serem sikit, tapi biasalah kan. Kamu semua pun suka juga nih. Hantu Sabah. Jadi yang kamu suka yang mitos-mitos tu, kata kamu beli dulu ni buku. Okey. Dan juga di sini ada daftar kosakata etnik Iranun. Okey, Iranun guys. Alright. So, kita sangat berbangga kerana di LKNS ni dia menyediakan banyak kemudahan untuk kita semua masyarakat untuk kita memartabatkan lagi budaya bangsa kita. Alright. So, banyak betul promosi kita hari ini kan. Jadi ini adalah payung yang kamu boleh dapatkan ataupun boleh sewa di
Lembaga Kebudayaan Negeri Sabah, dan ini sangat tidak familiar, sangat familiar lagi lah kalau ada pesta-pesta di KB kah dan sebagainya kan. Kamu boleh dapatkan ini. Dia bermotifkan corak Iranun, guys. Okey, apa kata kita terus bersama dengan Lopez untuk sambung kita punya cerita pada hari ini. Okey. Alright. So tadi kita mau sambung. Siapakah sasaran kumpulan yang kita target sebenarnya dalam e-culture ni? Okey. Kalau macam sasaran, kalau dari segi sasaran kami mensasarkan golongan-golongan muda lah, golongan-golongan muda macam golongan remaja dan juga golongan dewasa untuk sebagai kami punya tarikan untuk masuk ke dalam live streaming kami. Okay. Sebagai target kami lah. Ya, target. Sebab dorang ni kan memberikan impak yang positif sebab dorang di peringkat umur yang di tengah-tengah kan, jadi dia boleh influence yang bawah dan atas. Okey, so mungkin kalau boleh kongsikan penonton di luar sana, berapakah punca pendapatan kau sebulan? Punca pendapatan. Kalau punca pendapatan tu macam rahsia sikit lah. Tapi sempena kita kena interview oleh Borneo TV ni. Kita kasih bocor. Saya kasih bocor sikit-sikit lah. Okey, kalau macam pendapatan saya pada mula tu memang dia akan dari kosong lah. Memang bermula dari kosong. Tapi dengan bantuan Lembaga Kebudayaan Negeri Sabah itu sendiri, sebab objektif daripada Lembaga Kebudayaan Negeri Sabah ni, di samping diorang mau memartabatkan budaya etnik Sabah, diorang juga punya objektif diorang adalah untuk membantu golongan-golongan muda yang terjejas semasa pandemik ini untuk untuk ada income, untuk ada pendapatan, begitu. So selain daripada daripada Lembaga Kebudayaan Negeri Sabah sendiri, kami juga macam dibenarkan untuk kami cari income kami. Macam diorang ni bukan macam diorang kasih kerja kami, diorang macam bantu sahaja. Diorang macam bantu sahaja kami untuk kasih naik nama kami begitu. So bila nama kami naik, kami punya pendapatan pun akan naik, viewer pun akan naik semasa bermain game, and then supporter pun akan naik begitu. Bila nama kami sudah naik, kami punya pendapatan pun akan naik begitu. So kenapa mungkin ada juga yang tertanya-tanya, kenapa kami ada page sendiri? Kenapa kami tidak live di page Lembaga Kebudayaan Negeri Sabah sendiri? Kan page diorang sudah ada. Kenapa kami tidak live di page diorang untuk mempromosikan budaya Sabah? Kami kena suruh buat page sendiri untuk kami macam kasih up nama kami sendiri begitu. Betul. So kalau macam pendapatan tu dalam sebulan bolehlah. Secara kasar lah. Angka dalam 5,000 ke 10,000, dan saya punya yang paling tinggi saya pernah dapat dalam sebulan 12,000. Wow. Oh my god. Jadi kepada anda semua yang mungkin belum terfikir untuk buat seperti apa yang Lopez buat ni, actually dia boleh membuka mata kepada kita semua bahawa internet ataupun aktiviti di social media ini juga memberikan keuntungan kepada kita. Apalagi bila kita menggunakan dengan baik, dengan cara yang baiklah, seperti mempromosikan budaya. Tidak kiralah apa juga aktiviti orang seperti games kah ataupun konten kah, kita include kita punya nilai-nilai budaya dalam apa yang kita buat tu, kita cipta tu, untuk kita perkenalkan budaya kita. Okey Lopez. Mungkin kita boleh baca komen sudah ni? Ya, boleh. Saya pun sambil-sambil juga baca komen. Kau macam tengok-tengok soal komen kan, apa ada orang tanya ni? Okey. So, wow, kita sekarang ada 47 mata yang memandang. 47,000 lah kita boleh katakan. Wow, mantap sekali. Okey. So, kita tanya dulu soalan daripada dorang ni. Hai Bang TikTok. Cak stream FB sudah ada bilang. Siapa nama dia ni? Teknik Hasmes. Okey. So kita akan tengok soalan-soalan yang berkaitan tentang topik kita pada hari ini. Okey. Ada sudah yang request kuis kebudayaan ni? Kuis kebudayaan. Sebenarnya kuis kebudayaan tu kami buat setiap minggu. Tapi sekarang kan kami sedang dalam perjalanan sedang melakukan tournament e-sport PUBG Mobile. So kuis kebudayaan tu sementara bukan dihentikan lah, macam mana ya? Dihentikan sementara waktu, sementara tournament ini sedang berjalan. Oh, kira orang bilang rehat sekejap lah. Cari idea ataupun kita ingin melaksanakan sesuatu tu sebelum kita pamerkan kepada orang kan. Okey, ada juga komen di sini awesome, dia kata Roland Hornarius.
mungkin kawan kali ini kan. Okey, saya book dulu, dia bilang. Siapa ni? Okey, jadi kita bertambah juga view kita sekarang ni. Sekarang sudah pergi 55 juta sudah. 55 juta. Dia melonjak naik ke 55 juta. Sebab ada muka si Lopez baru ni. Itulah tu. Okey, mungkin boleh share juga sedikit tentang apa kau punya nama FB untuk kau stream sebenarnya. Oh, okey. Kalau nama FB itu mungkin ada yang sudah kenal, tapi ada yang mungkin juga belum kenal. Boleh pergi ke Facebook page saya, Si Lopez Gaming. Kalau yang tadi tu orang yang sudah kenal ataupun yang belum kenal, tapi kalau orang yang pura-pura tidak kenal, Kalau yang pura-pura tidak kenal tuh nanti kau di live saya. dah bagus ya. Okey, dan yang paling kita mau highlight di sini adalah kamu join lah dia punya aktiviti semua tu, streaming tu, sebab macam saya cakap tadi akan ada quiz, akan ada info-info yang menarik, dan yang pastinya program e-culture ni tidak akan terhenti di sini sahaja, bahkan dia akan terus meningkat dan orang bilang makin besar dia punya skala. Betul. Okey. So mungkin apa yang boleh anda katakan kepada semua penonton-penonton ni sebelum diorang tanya soalan tentang kau punya perspektif tentang pentingnya mereka semua ni buat seperti apa yang kau buat. Okey. So, apa yang saya cuba macam mau sampaikan kepada penonton-penonton semua yang sedang menonton live streaming ni ataupun menonton nanti, kita sebagai sebagai orang Sabah lah, apapun, bukan orang Sabah saja, semualah, apapun bangsa kamu, kita sebagai generasi muda bagi bangsa kita mesti macam menjaga, memelihara apa yang sudah hilang tu kita pelihara semula. Betul. Kita punya adat dan tradisi supaya tidak hilang di telan zaman. Sebab sekarang ni bahasa pun semakin pupus, ada bahasa yang sudah semakin pupus begitu. Betul. Kita lah generasi muda ni lah sebagai pelapis untuk kita pelihara semula apa yang hampir pupus itu. Ya, betul-betul. Saya sangat agree. Dan untuk petang semua, Lopez ni juga berbangsa rumus. Jadi mungkin boleh kasih ketarak sikit kau punya rumus tu. Mungkin boleh cakap sedikit. Ngaranku I Lopez, Manta Tokusit Kampung Manduring Kanibungan Pitas. Wah, seorang Pitas nih guys. Oke, jangan lupa share orang Pitas. Oke, kita tengok. Oke, di sini ada info penting kepada anda semua bahwa anda boleh klik di ruangan komen di bawah tu yang sudah dipinkan tu sebentar saja lagi untuk anda ketahui lebih lanjut tentang info-info daripada e-culture dan sebagainya. Oke, so yang paling penting sekali. Okey, mungkin kita boleh beritahu kepentingan dorang ni semua untuk join kita punya Telegram. Okey. Kan di Telegram tu ada e-culture punya betul. group. So kalau kamu rasa macam tertanya-tanya apa sebenarnya aktiviti-aktiviti yang diadakan oleh Lembaga Kebudayaan Negeri Sabah, apa yang dorang buat, apa sebenarnya e-culture ni, begitu. So kamu boleh join Telegram channel Telegram official Lembaga Kebudayaan Negeri Sabah. And then di sana semua aktiviti-aktiviti, program-program, pertandingan, apa semua akan diupdate di dalam channel tersebut. So jangan lepaskan peluang, nanti kamu ketinggalan, okay? Sebab setiap bulan akan ada aja benda-benda yang baru yang dibuat oleh Lembaga Kebudayaan Negeri Sabah. Wow. Okey, ini adalah last kita pilih. Sebelum kita akan games guys, sebelum kita akan break rehat. Okey, dia ada soalan daripada kau punya peminat. Dia bilang, Lopez dia bilang, live streaming e-culture seminggu berapa kali? Kalau live streaming e-culture tu satu minggu 4 hari. Satu minggu 4 hari, hari Selasa dan juga hari Kamis, dan hari Sabtu dan juga hari Ahad. Tapi sepanjang tournament ni ditukar kepada hari Rabu, Kamis dan hari Sabtu, Ahad. Okey, ngam. Jadi save your date guys. Kalau boleh set kamu punya alarm tidak. Alright, so jangan ke mana-mana. Kita kembali selepas ini dengan segmen yang sangat-sangat menarik, iaitu kita akan bermain games bersama dengan tetamu jemputan kita. Jadi jangan ke mana-mana, teruskan bersama kami dalam WWB. Kembali selepas ini.
Hai, kita kembali lagi di dalam WWB TV. Yes. Saya sudah yang buat intro. Boleh ganti, kami sudah di sini nih, tapi kita tambah lagi satu rancangan untuk wah, terbaik. Oke guys, apa yang kamu nampak tadi itu dalam iklan itu adalah pusat kebudayaan Tenom. Jadi kepada anda semua, anak-anak muda terutamanya, murid Tenom, dan juga kamu bolehlah pergi ke mana-mana search di internet untuk ketahui lebih lanjut tentang pusat-pusat kebudayaan yang ada di Sabah ni. Okay. So, ada pertambahan lagi satu guys. Saya janji satu pertambahan. Okay, di Google Play kamu boleh download application e-Culture Sabah. E-Culture Sabah. Kamu boleh download itu application untuk memudahkan anda semua untuk mencapailah semua visi misi LKNS ni, aktiviti yang dijalankan dan sebagainya. Okay, so sekarang ni kau punya game sekarang ni yang kena bagi dengan kita hari ini. Saya pun kalau jadi kau pun saya rasa macam aduh. Apa bagi game ni? Tidak apa. Dia macam sedikit lah, tapi kalau kau unik lah, tapi kalau Lopez Lopez unik, memang kau tahulah apa bunyi ni. Tidak apa. Alright, so kita akan dengarkan ada beberapa sound yang kau kena teka, itu bunyi apa. Jadi kepada anda penonton-penonton di rumah ni, jangan bagi clue dulu sebab dia nampak dalam telefon. Oh begitu. Jawapan dia. Okay. Kita pusingkan dulu. Oke. So, yang pertama. Repeat lagi? Oh, oke. Boleh repeat lagi kah? Kita repeat lagi. Saya yakin dorang yang di depan kita ni pun tidak tahu apa bunyi dia. Dia ada kategori kah? Dia macam Okey. Dia adalah of course yang mengeluarkan bunyi ini adalah dia living things lah. Oke. Bukan non living things. Takkan pulang meja kan? Dia bagi clue dia. Oke, saya rasa singa lah, macam singa. Anda yakin? Saya yakin dengan jawaban saya. Saya kunci jawaban. Iya, dia yakin betul loh. Okey, sekali lagi. Okey, kalau sebelum ni dia akan bagi kuis dengan kita semua, tapi sekarang ni dia yang menjawab kuis. Saya yang menjawab. Satu kali lagi. Wah. Bergigi, of course ada gigi. Okey, teruskan. Saya rasa tidak ada perubahan lah. Memang singa lah nih. Memang singa. Memang Jadi, singa nih. kita kunci jawapan ini. Oke. Saya kunci jawaban saya. Dan jawabannya adalah buaya. Sebetulnya saya bilang, saya pun confess lah. Bukan kalau buaya dia kah? Saya janji saya tidak. itu buaya peliharaan. Oh, oke. Tidak apa. Oke. Sebab dia karena dia buaya kan, dia terikat dengan sesuatu Pak. Jadi dia itulah jadi buaya sebab dia pandai tidak menolak bangkai. Tidak apa. Gross saja, itu gross ya guys. Okey, so kita pergi ke sound yang kedua pula. Tengok dong ketawa-ketawa sudah di live ni. I'm sorry. Apa ini ya? Okey, teruskan perjuangan anda. Boleh ulang sekali lagi kah? Ulang sekali lagi, please. Okey. Dia satu jaga tuh atau macam ada cikit di belakang tuh? Berarti dia satu juga. Oke. Cuma dia ada boleh begitu lah. Oh begitu. Dia macam ada sesuatu lah kan, boleh begitu Dia boleh begitu boleh begini ya. Lain macam nih tahu. Itulah tuh. Apa ya begini. Saya Macam suara haiwan binatang macam anjing kesakitan pula saya dengar. Macam anjing yang kena pukul. Bukan buaya kesakitan. Buaya tersakiti. Alright. So di sini ada komen dulu. Okey, ini paling lawak dia cakap macam ada juga sikit-sikit ni dalam ni. Okey, cicak lemas dia bilang. Boy. Cicak lemas. Lain pula bunyi dia. Selama 20 lebih saya hidup saya belum pernah dengar cicak lemas. Okey. Alright, so continue proceed ke punya jawapan. Oke.
Saya rasa itulah, mungkin anjing tuh dia sedang kena pukul oleh dia punya tuan sendiri. Lepas itu dia macam anulah kesakitan. Oke. Sekali lagi lah. Oke, Yang sekali paling lagi. tepat. Oke, sekali lagi lah, Las. Janji, Oke, janji, janji. Las. Roy. I have no idea. Alright. Masa anda telah terhenti. Oke. Tidak apa. Okey, jawapan yang paling tepat. Jawaban dia, Kalau tidak, 2,000 ni akan ditarik semula. alamak. Apa ya? Macam burung lah, burung. Burung yang dikurung di dalam sangkar. Okey. Okey. Jawapannya adalah mekat. Mekat. Oh, oke. Itulah saya bilang, I have no idea. Okey, baiklah. Ini tidak dapat. Kita ada 4 lagi soalan di bawah. Yang paling saya pun susah mau jawab. Okey, kali ini saya rasa kau tahu lah ni dia punya jawapan. Okey, silakan sound yang ketiga. Mamaran Lopez. Anak anjing dia. Okey. Inilah saya bilang tadi. Burung, bunyi burung. Okey. Bunyi burung berterbangan. Okey. Kalau spesifik susah pula kan. Oh, Kadang-kadang ada yang familiar dia punya sound. Ah. Tapi kalau burung boleh terima juga. Okey, jawapan dia adalah burung, tapi burung enggang. Oh, burung Tapi bukan enggang. burung yang dikurung dalam sangkara. Bukan burung yang tersimpan ya, tidak. Okey. Gerau. Okey, dia ada satu saya dua lah, 2-1 I say. 2-1. Alright. So, sound yang keempat. Yeah. Di sini saya pun mulai belajar tau macam mana bunyi jenis-jenis haiwan ni sebenarnya. Jadi Iya. Saya pun rasa macam mau masuk tadika balik. Mengenal bunyi-bunyi haiwan. ini tidak dipelajari tadika. Oh, begitu. Dipelajari mungkin di zoo. Alright. Okay. So jawapan yang keempat adalah Macam bunyi ikan kelaparan. Saya rasa macam ikan minta makan di dalam okay. kolam. Proceed. Iya. Okay. Jawapan dia adalah dia bukan ikan, Oke. bukan juga burung, Oke. tapi dia rabbit. Arnab. Rabbit. Allah. Itulah dia macam pernah dengar juga tapi tidak Iya, sejelas iya, inilah. Jadi saya bilang okey. Jadi 2 sama. Dah 2-1. 3-0. 3-1. Allah. Alright. So ada 2 lagi guys. Okey. Kita baca dulu komen sekejap ni. Dia bilang RT apa ni? RT Teddy kura-kura dia bilang. Amboy. Burung-burung punya anak anjing kali dia bilang. Ikan lemas. Oh, ini betul-betul jawapan kau lah. Ikan lemas. Macam mana boleh ikan Macam lemas? mana ya lemas? Mungkin dia tercekik kali ya. Ya, mungkin ikan terbang anggap dia Oh, sebagai lemas mungkin. lah. Tidak air. Alright. So sound yang kelima sebelum yang terakhir. Haiwan yang boleh katakan itu bunyi yang ini kah? Bunyi yang ini? Bukan. Iya, Bang. Macam begitu juga saya iya. rasa. Tapi dia haiwan lah. Oh, haiwan. Ya. Mungkin ada yang tidak tahu pasal tu. Sorry, maaf. Okey. Mungkin ada juga ini dia bilang hantu sundal malam, Amboy. Hantu sundal malam. Alright. So jawapan yang lebih dekat Okey. lah kalau tidak pasti. Macam susah juga ni. Tapi saya rasa kalau saya bagi tahu jawapannya ni kau tahu sudah ni. Oke. Ah. Saya rasa ni burung hantu yang tidak dapat tidur malam. Kalau burung tidak. Oh, begitu. Ya. Jadi akun kan ni? Oh ya. Ya, tidak apalah. Okey, so jawapan dia adalah Tarzan dia bilang, gajah terbang. Amboy, bunyi kereta ketawa kali. Bunyi kereta ketawa. Perut saya yang ketawa, guys. Jawapan dia adalah ikan paus. Ikan paus. Ya. Alamak. Begitu pula bunyi dia. Ya, begini bunyi dia. Macam dia menangis pula tu. Okey. So satu lagi soalan yang terakhir.
soalan yang terakhir. Apa lagi? Silakan. Aha. Bolehlah. Senang juga dia punya soalan ni. Anda tahu dari tadi bunyi burung je saya dengar. Ini pun burung juga, boleh katakan Okey. burung juga, tapi dia ya Oh, mungkin bunyi begini itu boleh, begitu pun boleh. Dia macam seperti dua alam ya pemirsa. Ya. Jadi apakah jawapannya? mungkin dia bunyi Ada sudah jawapan ada sudah. yang keluar Oh. di sini di sosial media kita nih. Okey. Mungkin bunyi ayam mengeram rasanya. Okey. Ayam mengeram. Oh, mungkin ya dia ada experience. Coba itu. Begini. Okey. Alright, kunci. Iya, mungkin antara ayam mengeram atau ayam bertelur lah. Antara Okey. dua. Alright, so jawapannya adalah penguin bertelur. Oh, nah kan, lebih kurang lah. Penguin. Penguin. Ya. Okay, great answer. Okay. Oh my god, dia happy sangat hari ini dapat main games dengan si Lopez ni. Dia sangat-sangat sporting, sangat happening. Jadi kita balik kepada topik yang tadi tu. By the way guys, mungkin ada yang menyaksikan kita ni mungkin daripada negeri Sarawak, ada daripada Semenanjung dan sebagainya. Apa kata kamu tolong share dulu kita punya live pada hari ini, sebab tentunya kami akan mempromosikan anda budaya di Sabah, terutamanya melalui e-culture ni lah. Jadi terima kasih juga kepada mereka yang menonton kita ni. Mungkin ada di antara mereka kita ada viewers juga daripada pengarah LKNS juga sebenarnya. Wow. Ya. Alright. Okay, so kita akan teruskan lagi untuk segmen yang terakhir. Apa kata kita berehat seketika dan kita kembali selepas ini dalam rancangan WWB. Kita kembali selepas ini. Hai guys, welcome back kembali lagi bersama kami Lopez dan juga saya Pet dalam WWB Onsoi ya. Okey, kita boleh lihat komen di sini guys. Terima kasih kepada Tuan Meki Apison, pengurus besar LKNS yang sedang menonton kita pada ketika ini, dan terima kasih kerana terus menyokong BTV dan juga menyokong para anak-anak muda pelapis budaya kita untuk terus mempromosikan budaya kita. Okey, so kita balik kepada soalan yang sangat-sangat penting yang ingin mereka ketahui semua. Berapakah pecahan duta e-culture yang setahu Lopez lah? Oh ya, setahu saya pecahan duta e-culture ni kami ada duta e-culture gaming saya sendiri. Lepas tu ada duta e-culture social media, ada juga duta e-culture bahasa. Bahasa ni dia banyak. Wow. Bahasa ni dia banyak. Dia merangkumi setiap bahasa-bahasa yang ada di Sabah ni. Maksud dia bahasa setiap etnik. etnik-etnik
pecahan etnik-etnik yang ada di Sabah nih? Iya, bukan semua ada, bukan Hampir hampir keseluruhan. yes. Wow. Kalau boleh semua ada, kasih semua juga ada. Kasih semua, Kasih ada. semua. Wow, wow. Hebat Ya. LKNS nih sebenarnya. Jadi selain daripada itu lagi apa lagi pecahan-pecahan? Ya, selain itu macam ada juga yang akan yang baru, yaitu tak silap saya Duta e-culture tari. Duta e-culture tari. Wow. Ya. Jadi mereka mempromosikan setiap tarian-tarian ataupun step-step itu melalui TikTok, Ya, Instagram dan daripada sebagainya. live TikTok, live Facebook, Instagram, dan Wow. di sosial media lah begitu. Wow, wow, wow. Dan ada juga yang akan datang sebenarnya. Oke. Yes, ada juga yang akan datang yang akan datang macam saya tidak tahu lah, tapi ada macam diorang Lembaga Kebudayaan Negeri Sabah pun sedang mencari duta-duta baru juga, macam duta-duta yang macam ada berbakat lah, macam Yes. berbakat dalam boleh membuat live streaming, boleh Ah. sambil menceritakan budaya-budaya Wow. yang ada di Itu Sabah sangat juga. penting. Jadi Begitu. kepada Anda semua yang mempunyai kebolehan yang luar biasa, orang bilang tu kan. Jadi jangan malu untuk tampilkan bakat Anda. Yang paling penting adalah kamu follow semua social media LKNS, terutama sekali dalam e-culture di channel Telegram, Instagram, TikTok dan juga YouTube. Jadi kamu dapat lah tahu semua aktiviti yang orang akan jalankan. Okey, so di sini ada soalan juga. Lopez bekerja di pejabat ataupun di tempat sendiri? Macam yang saya cakap dulu, memang saya bekerja di di cafe. Okey. Tapi lepas tu saya berhenti, sekarang saya membuat kerja full time streamer dan juga full time duta e-culture di bawah Lembaga Kebudayaan Negeri Sabah. Dan pada tahun ini juga saya telah membuka saya punya company sendiri. Wow, itu yang kita mau korek sebenarnya tu. Dia mau buka company, so dia Ya. dia mau develop dia punya diri dan Betul. juga share kepada anak-anak muda yang Yes. sangat-sangat berbakat. Okey, so apakah harapan Lopez terhadap pembangunan kesenian dan kebudayaan negeri Sabah ni lah? Harapan saya bagi kita semua rakyat-rakyat Sabah, sebagai generasi-generasi muda yang ada di Sabah ni, kita jagalah kita punya adat dan tradisi. Tak perlu jaga adat dan tak perlu jaga macam satu Sabah tu kau jaga. Cukup kau jaga kau punya sendiri saja. Macam kau orang dusun, kau jaga kau punya adat tradisi. Kau belajar bahasa dusun. Kau tidak pandai, memang tidak ada yang terus pandai kan. Memang kita akan belajar dari bawah, belajar, and then tradisi itu kekalkan tradisi. Bila kau sudah besar, kau mau kawin, apa semua benda macam ni juga yang kau akan buat. So pastikan kau tahu kau punya identiti, kau tahu kau punya adat dan tradisi daripada nenek moyang kau yang dorang jaga selama ni. Pastikan kau pun teruskan legasi itu, begitu. Betul. Lagipun saya sangat bersetuju dengan apa yang Lopez sampaikan tadi itu adalah sebab kita ingin menjaga identiti kita. Betul? Apabila kita fikir secara open minded lah. Bila kita fikir sekarang ni anak muda lebih tertarik kepada mungkin culture luar seperti Korea, mengidolakan bangsa-bangsa lain. Sebenarnya di sebalik majunya bangsa mereka tu, mereka melalui proses-proses seperti yang kita lakukan sekarang ni. Yes. Jadi mereka tahap demi tahap. Jadi bayangkan kalau satu hari nanti kita menjadi ikutan orang ramai. Setuju. Jadi itu adalah orang bilang tu inisiatif kita untuk mempertahankan identiti kita sebagai masyarakat, sebagai ambassador of course, dan juga sebagai anak muda yang bertanggung jawab untuk ini bukan journey kita sendiri tau. Ini adalah journey bersama, tanggung jawab bersama kan. Yes. Jadi saya salut dengan orang yang sentiasa mempertahankan kebudayaan ini because kita sangat minat. Okay. So di sini ada juga nasihat yang ingin Lopez sampaikan kepada masyarakat di luar sana. Nasihat-nasihat lah. Nasihat saya juga adalah seperti macam sekarang kita sudah berada di fasa pandemik, kita sudah ada di norma baru. So kita sebagai orang muda kita macam sesuaikan diri dengan keadaan sekarang. Betul. Begitu. Macam sekarang ni kita tengok benda apa yang boleh mendatangkan hasil kepada kita. Kalau macam sekarang ni banyak industri-industri yang tutup ataupun yang sudah down begitu. Apa kata kita mencari sesuatu benda yang boleh membuatkan kita survive ataupun boleh membuatkan kita hidup dengan senang begitu. So salah satunya juga dengan platform sosial media beginilah, macam kita ada
menjadi streamer ataupun menjadi live host begitu di Facebook, di TikTok, di macam platform di Bigo TV begitu. Itu antara platform-platform yang tidak akan mati, orang bilang, walaupun dunia ini tidak lagi ada orang berjalan-jalan di luar. Betul. Yes. Sebab itu adalah saluran kita. Even kita bercall pun kita menggunakan talian. Betul. Alright. So, ya seperti yang dikatakan tadi itu saya sangat bersetuju, 100% setuju. Jadi kepada Anda semua, ini mungkin nasihat daripada saya mungkin untuk yang terakhir nih, segmen kali ini, bahwa kalau Anda semua berbakat, mempunyai bakat dari segi membuat alatan tradisional kah, untuk memasak masakan tradisional kah, ataupun bermain alatan tradisional, membuat pakaian kah dan sebagainya, jangan malu-malu untuk kamu upload ataupun buat konten untuk tontonan orang semua. Sebab bila kita bersatu, bila kita mempunyai satu fikiran yang tujuan yang satu, kita mampu influence semua orang untuk tetap menjaga identiti bangsa budaya kita. Ya, betul. Yep. Jadi kata-kata terakhir daripada Lopez untuk penonton semua supaya follow mungkin, supaya terus support dan sebagainya. Teruskan. Oke, saya ingin berterima kasih kepada semua yang hadir dalam live ini dan terima kasih juga kepada Borneo TV sebab sudi menjemput saya sebagai wakil Duta e-Culture Lembaga Kebudayaan Negeri Sabah. Kata-kata terakhir daripada saya, jangan lupa support kami semua, Duta-Duta e-Culture, gaming, ada social media, ada bahasa, ada tari, di semua platform social media, Facebook, YouTube, Instagram, TikTok. Kamu boleh masuk di sana, semua kami akan ada di sana. So kamu boleh support dan juga dalam masa yang sama belajar dan tidak dikenakan bayaran ya, tidak dikenakan bayaran. Yang ada kami lagi yang bayar kamu, kami lagi yang bagi hadiah sama kamu. Yes, betul. Dan jangan lupa sekali lagi kepada Anda semua, jangan lupa like ataupun follow page Facebook LKNS Lembaga Kebudayaan Negeri Sabah dan juga tolong download di Google Play kamu e-Culture Sabah. Itu paling penting paling penting. Okey. So pada episod yang seterusnya pada minggu hadapan pada setiap hari Rabu jam 4 petang kita akan bersama lagi dengan beberapa duta ataupun beberapa ambassador yang kita akan jemputkan di studio khas kepada anda semua. Jadi jangan ke mana-mana, teruskan bersama dengan kami dalam rancangan WWB di Layan Bah. Bolehkah di Layan Bah? Di Layan. Macam mana? Di WWB di Layan Bah. WWB di Layan Bah. Okey, jangan lupa ikut punya kuis tapi jangan jawab burung yang terkurung. Kita jumpa di episod seterusnya. Thank you.